sejak kaki dalam gelap. Aku membesar dekat sebuah rumah kecil di kawasan pedalaman Australia. Rumah aku ni dalam 3 hingga 4 km jugalah dari Pekan. Taklah jauh sangat, tapi kira cukup jauh lah untuk tak diganggu orang. Tambah lagi rumah aku terletak di jalan mati, betul-betul di hujung satu lagi jalan kecil yang bersambung ke jalan utama. Disebabkan itu, memang seumur hidup aku tak pernah nampak orang berjalan kaki lalu di depan rumah. Nak dijadikan cerita, satu malam masa umur aku dalam 12 tahun. Aku tengah kusyuk tengok TV bila salah seorang dari dua abang aku turun tangga dan terus bertanya. Eh, hey, korang dengar tak tadi? Aku masa tu memang tengah kusyuk lain TV. Jadi tak perasan langsung apa-apa bunyi dari luar rumah. Tapi menurut abang aku, diorang berdua ada terdengar punya tapak kaki kat luar dengan suara orang berbisik-bisik. Memandangkan abang-abang aku masa tu umur dalam 20-an, badan pula tegap-tegap sebab main rugby. Jadi diorang pun buat plan. Aku tunggu je dalam rumah. Diorang berdua pula nak keluar serbu dan tackle siapa-siapa je yang ada kat luar sebelum panggil polis. Jadi diorang pun serentak terus menurut keluar ke pintu depan, lepas tu seorang ke kiri, seorang lagi ke kanan rumah. Rancangannya nak kepung rumah lepas tu jumpa balik kat belakang. Dengan harapan masa berjumpa balik tu salah seorang atau masing-masing dah dapat tangkap penceroboh tu. Kalau korang pernah tengok filem sains yang Mel Gibson dan Joaquin Phoenix berlari keliling rumah tu, ha, sebijiklah macam tu bayangannya. Walau bagaimanapun, diorang tak jumpa sesiapa pun malam tu. Sampai hari ini, abang-abangku bersumpah, diorang memang dengar suara orang berbisik Namun, kelibat atau bayang orang pun tak kelihatan. Kawasan rumah aku memang penuh dengan semak belukar tebal sampai ke tepi rumah. Jadi kami rasa bila abang-abang aku keluar je, orang-orang ni terus menyelinap masuk balik ke dalam semak tu. Perhati je dalam diam, lepas tu penceroboh tu cabut lari bila keadaan dah selamat. Kejadian tu memang buat aku rasa seram sampai hari ni. Misteri Ladang Burung Kuang Ayah aku dulu pernah sewa rumah kat kawasan pedalaman Memang jauh daripada orang ramai Nak pergi ke pekan pun dah ambil masa 45 minit Apatah lagi jiran yang paling dekat pula akan ambil masa lebih kurang 15 minit perjalanan Persebelahan dengan kawasan rumah yang ayah aku sewa tu Ada beberapa kandang untuk bela burung kuang tapi kandang-kandang tu bukan milik ayah aku, tapi tuan tanah yang punya. Jadi ayah aku cuma perlu laporkan kepada tuan tanah kalau dia ada ternampak benda-benda pelik ataupun ada apa-apa kerusakan pada kandang-kandang tersebut. Ayah aku ni kawan sekolah dengan tuan tanah tu tadi. Jadi dia orang ni memang kancing lah. Nak dijadikan cerita satu pagi ayah aku perasan macam ada benda pelik dekat kandang yang paling hujung dari rumah tu. Dan dalam kandang tu ada lebih kurang 50 ekor burung kuang Bila dia pergi selidik Baru dia nampak rupanya kesemua 50 ekor burung-burung kuang tu dah mati dalam satu malam Yang peliknya burung-burung tu bukan mati kena makan dengan haiwan liar Seekor pun tak nampak macam dibaham haiwan buas ataupun mati cedera secara semula jadi Nampak seperti kena sembelih pun ada Mujur tuan tanah ada pasang CCTV jadi bolehlah diorang tengok balik apa yang sebenarnya berlaku. Bila diorang semak rakaman CCTV, nampaklah pada tengah malam tu ada seorang lelaki yang langsung diorang tak kenal masuk ke dalam kawasan rumah. Dia tak cuba nak dekat atau pecah masuk ke dalam rumah tapi terus menyelinap masuk ke bawah pagar kandang burung kuang tu. Kemudian lelaki itu terus tangkap satu persatu burung-burung kuang yang ada dalam kandang tu. Dan kemudian seekor demi seekor burung-burung itu ditikam lelaki itu menggunakan pisau. Lelaki itu juga ada pakai satu lampu kecil dekat kepala. Semua perbuatan dia jelas dirakam daripada mula dia masuk ke kawasan sampailah pagi itu dia keluar balik. Polis memang ada datang buat siasatan. Tapi akhirnya kes itu senyap macam tu je. Tak ada apa-apa tangkapan pun dibuat. Ayah aku jadi agak trauma juga lepas kejadian tu sampai suruh kami adik-beradik tinggal di rumah mak aku untuk beberapa minggu. Dia pula bila nak masuk tidur akan siap-siap standby senapang dekat tepi katil. Tuan tanah tu pun perketatkan lagi keselamatan, tambah pagar baru, sistem alam dan siap bela anjing pengawal lagi. Anjing tu pula memang terlatih dan sangat baik. Waktu siang dia sangat friendly dengan semua orang yang datang. Sejak hari itu tak ada lagi kejadian pelik berlaku dekat ladang tu. Lelaki misteri yang bunuh burung tu pun sampai hari ini tak diketahui siapa dia sebenarnya. Penunggu di pintu Aku membesar dekat sebuah rumah ladang lama di California. Rumah tu kecil je tapi banyak tingkap sebab nak bagi sejuk masa musim panas. Hampir semua bilik memang bersambung terus dengan ruang tamu ke tengah rumah. Masa tu umur aku dalam 14 tahun. Adik aku pula umur 11 tahun. Malam tu mak aku keluar sekejap sebab ada urusan penting. Jadi aku dengan adik aku pun lepaklah dekat ruang tamu sambil buat kerja rumah. Adik duduk dekat tepi dapur. Aku pula baring atas sofa. Dalam rumah masa tu terang saja sebab lampu semua kita orang buka tapi kat luar rumah memang gelap gelita. Tengah aku kusyuk baca buku, tiba-tiba terdengar bunyi tapak kaki berjalan dekat beranda depan rumah. Rumah tu rumah lama, jadi memang jelas bunyi orang pijak lantai kayu beranda tu. Yang peliknya, aku langsung tak dengar bunyi kereta mak aku balik. Memandangkan rumah kami tu terletak dekat kawasan ladang, jadi suasana memang sunyi sepi. Kalau ada kereta lalu atau datang rumah, memang confirm boleh dengar. Paling kurang pun nampaklah cahaya lampu kereta terpancar kat tingkap. Tapi malam tu memang langsung tak ada apa-apa. Yang cuma kedengaran bunyi tapak kaki makin hampir mendekati depan pintu. Kemudian, suasana jadi sepi semula. Senyap. Tak ada siapa pun ketuk pintu. Aku terus kaku. Dari sofa yang aku tengah duduk sekarang, kalau aku bangun sikit je dan jenguk ke dapur, confirm Aku akan nampak siapa-siapa yang berdiri kat pintu tu. Sebabnya pintu rumah aku tu ada tingkap kaca. Tapi masalahnya kalau aku nampak orang yang berada di sebalik pintu, tak mustahil orang tu pun mesti akan nampak aku juga. Dan kalau aku panggil adik aku, nanti orang kat luar tu mesti dengar juga. Dalam keadaan gelap di luar rumah macam tu, sesiapa je boleh nampak kami yang ada kat dalam rumah melalui tingkap pintu tu dan sebaliknya kami memang tak nampak langsung apa-apa atau sesiapa yang ada dekat luar. Aku cuba fikirkan apa pilihan yang aku ada masa tu. Orang tua tengah berdiri dekat satu-satunya pintu keluar rumah. Dan satu perkara lagi aku baru teringat masa tu yang pintu tu memang sentiasa tak berkunci. Ah, sudah. Kalau aku pergi dapur nak ambil pisau, mesti dia akan nampak aku dan pastinya dia tahu aku dah sedar dengan kehadiran dia nak pergi sembunyi pula memang tak boleh dah sebab rumah kami taklah besar mana pun kalau bergerak sikit je memang orang kat luar tu akan terus nampak kami nak pergi ke mana masa tu jantung aku memang dah berdebar-debar aku panik pilihan paling baik yang aku ada masa tu cuma boleh berpura-pura tak sedar kehadiran orang tu selama mana yang boleh dan bersedia je apa nak jadi seterusnya Aku tak tahu berapa lama aku tak bergerak dari sofa tu. Aku rasa macam dah lama sangat. Padahal ikutkan jam kat dinding, aku perasan tak sampai 10 minit pun. Sepatutnya orang misteri kat luar tu dah boleh masuk ceroboh rumah tu bila-bila masa je. Tapi aku perasan keadaan masih lagi sunyi. Bunyi tapak kaki pun dah tak kedengaran lagi. Mujur adik aku pun tak banyak bergerak. Nampak kusyuk dengan kerja dia. Aku pun mula cuba bertenang Fikir balik mungkin aku salah dengar atau berkayal je tadi. Dalam 20 minit lepas tu baru aku dengar bunyi kereta mak aku. Nampak lampu kereta lalu depan tingkap. Dengan gemetar dan takut aku bangun dan jenguk perlahan ke pintu depan. Tak ada siapa pun dekat luar pintu. Lantas aku pun terus meluru keluar rumah. Sebab masa tu aku budak lagi kan. Aku memang nak sangat bagi tahu mak betapa takutnya aku tadi. Tapi belum sempat aku cakap apa-apa, mak aku terus tanya. Ni siapa yang buyar air terbuka kat luar ni? Terus aku rasa seram sejuk balik. Dekat rumah kami ni ada satu paip air yang dipasang agak pelik sikit. Paip tu tinggi sampai paras pinggang. Kepala paipnya pula menghala ke atas dan bukan ke bawah. Biasanya aku dengan adik aku suka main air dekat paip tu dan buat macam air pancut atau minum terus dari situ. Masa mak aku sampai tadi, pipe tu terbuka habis. Air memancut tinggi sampai beberapa kaki ke atas. Memang sah, malam tu ada orang datang rumah kami dan dia berdiri dekat depan pintu je. Dia nampak jelas aku dengan adik aku dalam rumah dan dia tahu hanya kami berdua je ada di rumah masa tu. Walaupun dia tak masuk ke rumah, tapi aku yakin dia sengaja buat macam tu sebab nak bagi kami tahu yang dia boleh masuk kalau dia nak. Disebabkan kejadian tu, aku dah jadi fobia dan paranoid. Kalau aku ada di rumah, segenap pintu dan tingkap aku akan kunci semuanya. Bimbang dan takut kalau-kalau orang yang sama akan datang balik. Penceroboh atau permainan ilusi. Aku, isteri dan anak-anak aku tinggal jauh dari pekan. Dalam lebih kurang 30 batu jaraknya. Rumah kami terletak ke atas tanah besar dan luas lebih kurang 100 ekar. Setengah batu jugalah jarak dari jalan utama. Masa mula-mula pindah di sini, isteri aku memang nak pasang macam-macam sistem keselamatan. Jadi aku pun buatlah pagar besar. Pasang loceng automatik dekat jalan masuk. Pasang kamera dekat pagar utama dan dikeliling rumah. Dan kemudian pasang sistem alarm. Tambah pula kami ada bela dua ekor anak anjing. Kiranya lengkap habislah Aku ni pula memang dari kecil dah biasa duduk jauh dari bandar Jadi bunyi pelik macam suara babi hutan menjerit Coyote melolong atau rusa berlari tu memang dah biasa sangat Suatu malam dalam pukul 2 pagi macam tu Tiba-tiba aku terdengar bunyi kaca pecah Kemudian terus bunyi alam rumah bergema kuat Panel utama alam tu dekat dalam bilik tidur aku Jadi aku cepat-cepat cek Tengok-tengok sensor pecah kaca dekat bilik tidur anak aku yang berbunyi Masa tu terus aku fikir benda buruk dah jadi. Aku pun terus capai senapang shotgun yang biasanya aku guna untuk tembak ular dan kemudian bergegas terus ke bilik anak aku sambil jerit dekat isteri aku. Suruh diambil anak bongsu kami dari buayan. Berjaga-jaga takut apa-apa jadi. Aku dengar anak sulung aku menjerit kuat. Badan aku menggigil teruk sampai nak pusing tombol pintu pun aku rasa susah dan terketar-ketar. Masa ni, aku punya adrenalin dah memuncak Aku pun terus rempuh buka pintu bilik tu sambil menjerit kuat nak takutkan sesiapa yang mungkin tengah ceroboh rumah kami. Masa tu juga aku nampak anak aku tengah berpaut pada palang katil bayi dia. Kaca tingkap berselerak dekat lantai. Aku terus menjerit macam nak perang dengan harapan boleh buat pencuri tu takut. Rupa-rupanya anak aku tengah panik sebab terkejut bunyi kaca pecah. Aku cepat-cepat capai dia, peluk kuat sambil panggil isteri aku guna kod rahsia yang kami sama-sama dah tetapkan kami guna teknik kod rahsia tu supaya kalau ada penceroboh dalam rumah dia orang takkan tahu atau faham komunikasi sesama kita orang isteri aku jawab balik guna kod rahsia yang bagi tahu dia masih okey dan selamat aku bawa anak aku terus pergi ke isteri aku dan aku bagi dia pegang shotgun tadi bagi tahu dia yang aku nak ambil rifle AR-15 pula untuk periksa dalam dan luar rumah Aku pun terus capai rifle aku dan mula cek satu rumah sambil keluar pusing keliling kawasan rumah. Dalam hati, aku cuba sedapkan diri sendiri. Aku fikir, ah, mungkin rusa kot. Nampak bayang dia sendiri kat tingkap dan terus tendang cermin tingkap sampai pecah. Yelah, memang logik pun kalau fikir balik. Aku cuba yakinkan diri, mesti itu je puncanya sebab rusa tu terkejut nampak refleksi sendiri kat tingkap. Tu yang dia kasi pecah. Aku harap sangat memang itulah sebabnya. Aku pusing dan periksa keliling rumah Luar dalam semua aku periksa Tapi yang peliknya Tak jumpa langsung apa-apa kesan yang boleh jelaskan kejadian tu Aku pun bergegas pergi tengok rakaman kamera CCTV pula Namun tak nampak apa-apa pun yang pelik terjadi di sekeliling kawasan rumah masa tu Memang malam tu aku tak boleh tidur langsung Memikirkan hal yang berlaku Kedua-dua senapang shotgun dan AR-15 aku pun aku simpan siap-siap di belakang kata sebagai langkah berjaga-jaga nak bagi anak aku tidur balik dalam bilik dia pun ambil masa beberapa minggu disebabkan dia pun masih lagi trauma dengan kejadian malam tu. Aku sebenarnya yakin punca kejadian malam tu dari rusa je. Tapi ia dah buatkan aku rasa cukup seram sampai aku rasa berat sangat nak bagi anak aku tidur sendiri dalam bilik dia semula. Kadang-kadang terfikir juga kalau betul ada orang nak pecah masuk rumah aku tu macam mana? Lepas kejadian tu, aku tambah lagi sistem keselamatan rumah Pasang lampu sensor automatik di empat-empat sudut rumah. Kamera sentiasa rakam apa sahaja pergerakan di sekeliling rumah. Dan muncul pula sekarang ni, salah seekor anjing kami memang tidur betul-betul sebelah katil anak aku tiap-tiap malam. Kalau ada apa-apa bunyi pelik, confirm anjing tu akan alert dulu. Sekarang, barulah aku rasa lega sikit untuk tidur malam. Aku berharap sangat kejadian macam malam tu tak akan berulang lagi. Atau sekurang-kurangnya aku dan isteri aku dah bersedia dengan segala kemungkinan yang boleh mengganggu ketenteraman hidup keluarga kami. Mary dan tetamu dari hutan Aku pernah kerja jaga seorang nenek yang umurnya dah cecah 94 tahun. Nama dia Mary dan dia ada menghidap Alzheimer selama lebih kurang setahun setengah. Nenek Mary ini dia duduk di rumah dengan anak perempuan dia yang jauh ke pedalaman. Betul-betul kat pinggir tepi hutan. Kiranya rumah tu memang terpencil jugalah. Nenek tu selalu buat aku seriau pasal hutan sebelah rumah dia tu. Dia selalu pesan dalam hutan tu ada banyak binatang luas. Senang sesat. Jadi dia selalu ingatkan supaya jangan keluar dari rumah. Satu hal lagi, ada satu benda yang buat aku rasa pelik. Dia selalu risau bila fikirkan mak dengan suami dia yang padahal dah lama pun meninggal dunia takut dia orang kena jalan jauh-jauh meredah hutan untuk datang ke rumah. Dia ni memang takut sangat dengan hutan tu selalu cakap macam-macam benda pelik. Tapi aku tak kisah sangat sebab dia memang ada Alzheimer. Lagipun aku dah biasa dengan perangai dia sepanjang jaga dia dalam setahun setengah tu. Jadi aku layankan je lah sebab memang keadaan dia macam tu Malas nak fikirkan sangat benda-benda pelik yang dia selalu cerita tu pun. Tapi lama kelamaan, ada satu masa tu bila aku fikir balik, jadi seram jugalah. Sebab rumah tu betul-betul nak masuk dalam kawasan hutan. Sunyi sepi pula tu. Bila waktu malam tu, kadang-kadang memang rasa lain macam sikit. Orang Alzheimer ni memang biasanya ada perangai pelik sikit. Lagi-lagi waktu masa petang-petang nak kesenja. Biasanya orang panggil sundowning. Jadi masa mula-mula tu aku tak adalah ambil serius sangat. Tapi lama-lama Nenek Mary ni mula berperangai pelik. Dia selalu pergi dekat satu tingkap ni dan mula gelak sorang-sorang. Macam tengah berborak atau melayan seseorang dekat luar tingkap tu. Bila aku saja tanya dia buat apa, dia jawab. Acik sembang dengan makcik acik kat luar tu. Pelik jugalah. Tapi aku anggap biasa je sebab keadaan kesihatan dia pun macam tu kan. Nak dijadikan cerita, pada satu malam tu ada kejadian yang aku rasa memang seram sangat. Tengah malam, tiba-tiba alam rumah tu berbunyi kuat gila. Bila dia periksa, aku perasan nenek tu dah hilang. Tak ada langsung kat dalam rumah. Aku panik dan terus bergegas lari cari dia kat luar rumah. Sementara anak perempuan dia pula sambung cari dalam rumah. Kat luar pula masa tu tengah musim salji dan yang bertambah ganjilnya pula aku tak jumpa langsung kesan tapak kaki atau permukaan salji terusik kat mana-mana kawasan sekeliling rumah. Seolah-olah dia gaib macam tu je. Lebih kurang dalam 10 hingga ke 15 minit juga aku terjerit-jerit panggil nama dia sambil cari dekat kawasan pinggir hutan. Namun tak jumpa apa-apa. Jadi aku ambil keputusan untuk patah balik ke rumah. Masa tu anak dia dah tengah cemas sambil telefon talian kecemasan 911. Dalam masa perjalanan aku nak balik semula ke rumah, dari kejauhan dengan cahaya yang agak samar, aku ternampak sesuatu yang buatkan jantung aku hampir gugur. Sebab aku terkejut nampak Nenek Mary ini berdiri dekat luar rumah. Betul-betul depan tingkap yang dia selalu pergi bersembang tu. Dia tengah berdiri, senyum sorang-sorang Macam biasa tengah bergelak ketawa sambil tengok ke tingkap tu Yang lagi bertambah peliknya Mary langsung tak sedar yang dia ada dekat luar bila aku datang hampiri dan tegur dia, dia pun terus terkejut macam baru tersedar yang dia ada kat luar rumah. Yang buat aku lagi seram gila masa tu, dia langsung tak sedar macam mana dia boleh sampai kat luar. Langsung tak ada tanda-tanda yang dia dipaksa atau diheret keluar rumah. Aku terfikir juga Takkanlah orang tua ni pergi panjat tingkap tu sorang-sorang dan lepas tu pula main sorok-sorok. Dah abang terpijat ke apa entah. Padahal dia nak naik tangga pun dah tak larat. Lepas kejadian tu, perangai pelik nenek Mary ni pun makin menjadi-jadi. Tiap-tiap malam dia pergi ke tingkap yang sama, mula-mula tu macam biasalah dia gelak sorang-sorang. Sembang-sembang mesyuarat tingkap macam tu. Tapi lama kelamaan, situasi mula berubah dan jadi makin teruk. Dia mula marah-marah sambil jerit ke arah tingkap tu. Macam dia tengah bertengkar dengan seseorang kat luar sana. Namun, sampailah ke satu hari perkara tu dah berhenti macam tu je. Mary pun dah tak pergi bersembang atau bertengkar dengan pelawat dia kat tingkap tu. Cuma setiap kali aku saja bertanyakan atau saja-saja ajak dia duduk di tingkap tu, dia seboleh-boleh tak nak langsung ke situ atau bercakap pasal benda tu. Antara perbualan terakhir aku dengan Mary sebelum dia meninggal dunia, dia pesan ke aku. Jangan bagi dia orang bawa aku masuk dalam hutan tu. Aku harap sangat dia orang tak bawa dia ke sana.